Branson, seekor kucing seberat 15 kilogram menjadi perhatian di laman Instagram. Bukan hanya kerana saiznya lebih besar berbanding kucing biasa, tetapi juga prihatin dengan nasibnya selepas kematian tuannya. Dia kini ditempatkan di West Michigan Human Society. Branson kini sedang menjalani sesi hidroterapi untuk mengurangkan berat badan berlebihan akibat diberi makanan berkarbohidrat tinggi. Seorang kanak-kanak lelaki bertindak menendang sebuah kereta yang melanggar dia dan ibunya yang sedang melintas di lintasan pejalan kaki sebuah jalan raya. Tindakan beraninya memarahi pemandu berkenaan menarik perhatian netizen. Malah kasih sayang terhadap ibunya yang dipaparkan kanak-kanak ini mendapat pujian netizen. Berbagai 7 bulan menjelang penganjuran Sukan Olimpik dan Paralimpik Tokyo 2020, Perdana Menteri Jepun Shinzo Abe merasmikan Stadium Nasional Tokyo. Stadium di tengah bandar Tokyo itu hasil rekaan arkitek tempatan Kengo Kuma. Ia akan turut digunakan bagi acara olahraga dan perlawanan bola sepak selain lokasi utama upacara pembukaan serta penutupan tamasha sukan berkenaan.